2 per 3 ahli politik dapat NFA. Sekarang ada anugerah kebesaran yang lebih bernilai dari pingat-pingat biasa. Dalam tempoh antara tahun 2020 hingga Julai 2025, daripada 60 penerima anugerah kebesaran ini yang dipertimbangkan, akhirnya hanya 41 orang sahaja yang diberikan anugerah ini. Cara lain nak tengok kehebatan anugerah ini susah untuk disenarai pendek. Tetapi bila dah masuk senarai pendek, peluang nak dapat anugerah ni sangat mudah. Sebab 41 yang menerima dari 60 yang disenarai pendek itu bermaksud 68% iaitu lebih dari 2 per 3 akhirnya berjaya. Nilai anugerah kebesaran ini pula saya ingat mesti berjuta-juta ringgit sebab setiap yang disenarai pendek mesti melibatkan urus niaga melibatkan juta-juta. Anugerah kebesaran yang saya maksudkan ialah anugerah kepada ahli-ahli politik yang dibuka kertas siasatan jenayah tetapi akhirnya tidak ada tindakan lanjut. Sebab itu dapat anugerah darjat istimewa yang dipanggil NFA atau no further action. Untuk berlaku adil, kita sebenarnya tidak ada maklumat terperinci mengenai kes jenayah apa dan ahli politik mana. Yang kita tahu ia melibatkan dua pentadbiran dan tiga perdana menteri dalam tempoh 2020 hingga Julai 2025 iaitu pentadbiran PN di bawah Tan Sri Muhyiddin dan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob serta pentadbiran Madani di bawah Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi semua parti dan ahli politik dari parti yang berbeza-beza ini tidak boleh tuding jari siapa yang lebih teruk sebab prestasi anugerah 68% NFA kepada ahli politik yang dibuka kertas siasatan jenayah ini melibatkan ketiga-tiga PM dan PHBN dan PN. Macam yang saya sebut tadi, kita tak tahu kes apa. Tetapi pada pandangan rakyat, takkanlah ahli politik curi susu sebab tak ada duit. Selalunya kes-kes jenayah ahli politik melibatkan salah guna kuasa dan rasuah. Kecuali lah zaman saya 10 tahun lepas, masa saya membongkarkan skandal-skandal besar negara. Masa itu semua dakwaan terhadap saya tidak ada kena-mengena dengan rasuah atau salah guna kuasa. Semuanya berkaitan usaha menutup mulut saya dari bersuara. Jadi saya didakwa di bawah akta hasutan, didakwa menghina UMNO dan yang macam-macam itu. Tapi saya ingat saya selepas 2018 dakwaan seperti itu sudah tidak ada kerana tak ada ahli parlimen yang ambil risiko bongkar rasuah. Maka jangkaan saya antara tahun 2020 hingga 2025 ini sebahagian besar kertas siasatan jenayah terhadap ahli politik besar kemungkinannya adalah berkaitan salah guna kuasa dan rasuah bila lebih 2 per 3 diberi anugerah NFA dan tidak didakwa pun, saya fahamlah kalau rakyat bandingkan dengan layanan terhadap rakyat biasa yang dituduh mencuri susu. Saya pun dah tak tahu nak komen apa. Kita balik main dengan kucing je lah macam ini. Calon PM banyak formula selesai masalahnya yang kurang. What? Bro, what are you talking about, man? Perhimpunan Agung Bersatu kecoh baru-baru ini bermula dengan satu surat layang yang menuduh ada cubaan untuk mengumpul sokongan memaksa Tan Sri Muhyiddin Yassin memberi laluan kepada timbalannya Hamzah Zainuddin. Isu surat layang ini berlanjutan ke Perhimpunan Agung apabila ada insiden jerit-menjerit semasa Tan Sri Muhyiddin berucap. Memandangkan PRU 16 boleh dipanggil dalam tempoh 2 tahun dari sekarang, musim pilihan raya akan datang lagi. Musim pilihan raya bermakna ramai yang boleh menjadi calon. Ada calon ahli parlimen, calon menteri besar, calon menteri dan yang paling hebat calon perdana menteri. Jadi ini musim yang calon-calon akan tumbuh seperti cendawan. Setiap parti utama di negara ini sebenarnya ada pergolakan masing-masing dalaman. PKR telah pun selesai. Walaupun nampak damai di luar, tetapi luka dari pemilihan yang lepas adalah sukar untuk dipulihkan baik di dalam parti ataupun di mata pengundi. DAP juga akan terus berhadapan dengan pertembungan kumpulan-kumpulan dan sentimen bahawa veteran parti telah diketepikan kerana ramai orang baru yang masuk. AMNO akan terus dibayangi oleh kumpulan Datuk Seri Najib yang tidak walak sepenuhnya kepada Presiden Datuk Seri Zahid Hamidi. PAS nampak tenang dari luar, tetapi tokoh-tokoh utama sedang menyusun strategi untuk menjadi pemimpin selepas zaman Datuk Seri Hadi Awang memandangkan keadaan kesihatannya yang semakin uzur kemudian sudah tentu ada pertembungan golongan ustaz melawan yang bukan ustaz kemudian kita ada bersatu saya dimaklumkan keadaannya sudah sampai ke peringkat mengumpul tanda tangan untuk menjatuhkan Tan Sri Muhyiddin itu belum lagi ura-ura usaha untuk mengumpul ahli-ahli parlimen untuk cuba tebuk atap sekali lagi. Jadi negara kita tidak pernah ketandusan pun ahli-ahli politik yang mahu menjadi calon terutamanya untuk menjadi Perdana Menteri. Calonnya banyak, cuma jumlah belum cukup. Belum cukup jumlah untuk menggulingkan Muhyiddin belum cukup jumlah untuk tepuk atap. Semua ini akan terus berlaku dalam keadaan penyokong-penyokong yang walak di bawah ini saling memaki hamun dan menanggung risiko dosa fitnah setiap hari. Budaya penyokong-penyokong walak yang memaki hamun di media sosial dan menjadi pembuli cyber ini juga yang sedikit sebanyak menjadi teladan kepada anak-anak kita kerana pewala yang mewaki memaki hamun ini juga adalah ibu bapa kepada anak-anak. Akhirnya bila ada pemimpin baru yang naik masalah tetap tidak selesai. Maki hamun berterusan dan kitaran itu akan terus berterusan. Sebabnya ialah budaya masyarakat kita yang menilai seorang calon pemimpin berdasarkan sentimen dan personaliti bukannya kebolehan dan ilmu untuk mentadbir dan menyelesaikan masalah. Sedangkan pemimpin politik baik perdana menteri, menteri, menteri-menteri besar itu digaji oleh rakyat untuk mentadbir dan menyelesaikan masalah. Itulah punca kepada penyakit masyarakat kita iaitu calon perdana menteri banyak tetapi formula untuk selesaikan masalahnya itu kurang sebab kita tidak beri perhatian kepada idea yang dibawa sebaliknya kita agung-agungkan sentimen dan personality kitaran ini akan berterusan masalah akan dipanjangkan dan sebenarnya yang menanggung beban adalah tukang walak politik yang tidak bergaji juga formula vending machine Baru-baru ini media Singapura iaitu CNA membuat liputan mengenai seorang pengusaha makanan melalui mesin vending bernama Amin Afifi yang telah menjadi viral. Cuma lebih viral di Singapura dari Malaysia. Sebabnya di Malaysia semua mesti dilihat dari lensa politik. This Malaysian couple have quadrupled their income by selling fresh homemade food. They don't run a restaurant or a food stall. They dish out their food with a vending machine. Walaun mencemuh usaha membantu golongan berpendapatan rendah sebegini. Mulanya Panglima mereka, Datuk Seri Sanusi, Menteri Besar Kedah, pernah membuat lawak kononnya tidak masuk akal jual nasi lemak pakai mesin vending. Nanti jatuh gedegum. Terburai nasi lemak. Kotak gedegum. Kemudian bila IPR atau inisiatif pendapatan rakyat mula mendapat hasil, mereka pusing lagi. Katanya takkanlah ini saja yang Menteri Ekonomi buat. Saya gembira bila media antarabangsa membuat liputan dan idea IPR mendapat komen yang baik di negara luar. Ini bukan soal mesin vending, itu hal tersurat sahaja. Yang tersirat ialah bagaimana sesuatu program kerajaan itu perlu memaksimumkan wang rakyat untuk bagi pulangan terbaik kepada rakyat. Tidak cukup dengan membuat program dan mengagihkan bantuan sahaja. Dalam bahasa penggubalan dasar ini dipanggil sebagai program design ataupun reka bentuk program. Ambil contoh bantuan untuk membantu golongan B40 dan juga miskin tegar. Sebelum IPR, sebenarnya kerajaan memang membelanjakan beratus juta setahun untuk membantu golongan berpendapatan rendah untuk berniaga. Di zaman Datuk Seri Najib dahulu, ada satu program yang bernama Satu Azam. Tujuannya hampir sama dan sejumlah 1.1 bilion dibelanjakan di antara 2010 hingga 2013. Penerima diberi bantuan antara RM5,000 hingga RM50,000, kebiasaannya sekitar RM10,000 hingga RM20,000 seorang. Kebanyakannya untuk memulakan perniagaan dan per per bertani. Jadi penerima tidak mendapat wang tetapi mendapat mesin, kelengkapan, baja dan lain-lain. Tetapi tumpuan lebih kepada untuk mengagihkan bantuan supaya dapat diumum berapa yang telah dibelanjakan. Kejayaan meningkatkan pendapatan itu secara berkekalan adalah bercampur-campur. Yang diumumkan adalah 66% penerima berjaya meningkatkan pendapatan sekurang-kurangnya RM300 sebulan untuk 3 bulan berturut-turut. Jadi bayangkan belanja berpuluh ribu seorang tetapi pendapatan bulanannya hanya naik RM300 sebulan. Bandingkan dengan IPR yang syaratnya mesti menjana pendapatan sekurang-kurangnya RM2000 sebulan ada yang berjaya mencecah RM4000 ke RM5000 sebulan seperti yang telah dilaporkan dalam liputan CNA tadi kita semua tahu sebabnya jika tidak berhati-hati program membantu rakyat sebegini akan menguntungkan pembekal yang menjual mesin peralatan baja dan lain-lain kepada kerajaan Penerima hanya mendapat mesin menjahit, kemudian terkapai-kapai mahu mengusahakan perniagaan jahitan. Dapat mesin air batu, tapi tidak ada kedai. Dapat gerai, tetapi tidak ada tempat dan lesen untuk menjaja pun. Masalah utama penerima bantuan bukan sahaja modal atau peralatan, tetapi tempat berniaga contohnya. Kalau pertanian, Bukan sahaja baja atau benih tetapi kontrak dengan pemborong untuk membeli pada harga yang tetap dan pada masa yang panjang. Dari sinilah yang tersirat melalui IPR bukanlah mesin vending tetapi bagaimana program desain untuk program-program kerajaan itu perlu dikemas kini dan diperbaiki untuk mengurangkan risiko kegagalan sesuatu projek. Yang tersirat ialah tidak cukup dengan mengagihkan bantuan sehingga penerima bergantung kepada bantuan kerajaan. Bagilah kain, jangan bagi ikan. Untuk itu, keseluruhan rantaian menjana pendapatan itu perlu disediakan. Masalah utama peniaga makanan contohnya ialah akses kepada tempat berniaga yang tinggi trafiknya. Sebab itu kerajaan mengusahakan untuk menempatkan mesin-mesin ini di tempat tumpuan awam supaya jualannya tinggi. Kerajaan juga tidak memberi tunai kepada mereka, hanya mesin untuk mereka menjual. Laku atau tidak itu bergantung kepada usaha mereka. Makanan kena sedap dan selalu ditukar dan mematuhi syarat mestilah RM5 ke bawah. Saya juga nak buktikan sebenarnya bahawa kita masih boleh menjual makanan pada harga RM5 ke bawah. Alhamdulillah, IPR sudah masuk tahun yang ketiga. Saya berharap ia diteruskan selepas saya meninggalkan kerajaan. Saya terus menerima mesej dari penerima-penerima IPR ini antara yang beberapa yang terkini. Pengusaha di Hospital Teluk Intan, ada seorang pengusaha makanan di Dungun dan juga peserta-peserta peserta, -peserta, peserta uh, Intan di Sabah yang telah menghasilkan produk daripada tanaman mereka. Seterusnya, insya-Allah saya akan meluaskan konsep ini melalui rangkaian kedai-kedai perusahaan sosial di bawah Ayuh Malaysia supaya kita tidak lagi bergantung kepada kerajaan untuk membuka peluang kepada lebih ramai golongan berpendapatan rendah menjana pendapatan melalui vending machine.